Sempena ulang tahun ke-71 esok hari, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg meminta rakan-rakan yang berhasrat untuk menzahirkan ucapan selamat hari jadi kepada beliau menerusi paparan iklan untuk menyalurkan dana iklan tersebut sebagai sumbangan kepada Tabung Bencana Covid-19 Negeri Sarawak. Permintaan beliau itu dinyatakan menerusi kenyataan pejabat Ketua Menteri hari ini. Menerusi kenyataan itu, Ketua Menteri amat menghargai hasrat pelbagai pihak yang ingin menzahirkan ucapan melalui paparan iklan di akhbar tempatan. Namun melihat kepada keadaan semasa, beliau meminta orang ramai tidak berbuat demikian. Sebaiknya beliau menasihati dana tersebut disalurkan kepada Tabung Bencana Negeri Sarawak.